Hello guys, hari ni kita akan buat kari kepala ikan. Kukul lah hampa mengidam, tapi kalau makan kat kedai mahal sangat. So kita buat kat rumah. Tapi kalau buat kat rumah pun tak ada lah, murah sangat pun. Janji kita puas hati. Okay, jom kita mula. First, bawang putih hampa perlukan dalam 5-6 ulah. Bawang merah ni hampa perlukan dalam 2 biji. 2 biji bawang merah yang besar lah. Kalau hampa nak pakai kecil, hampa just pakai dalam 6-7 biji tu lah. Lepas tu hampa kena cincang. Kalau hampa blender, nanti kuah dia akan jadi pekat. Kut-kut lah hampa suka kuah pekat, tak apa. Tapi kalau macam aku tak minat sangat kuah pekat-pekat. Kalau nak cincang tu, cincang biasa, tak apa. Tapi aku pakai belatang tarik-tarik ni senang. Dia ingat tanya aku kat mana aku beli. Kat ni mak aku beli, bukan aku. Jenama tupperware, tapi aku rasa banyak lah jenama lain dah. Yang murah-murah sikit lah. Kat tupperware ni, buat benda sama lah. Tapi mahal. Buah bawang putih yang tu, lepas tu cincang sekali lagi. Lepas tu siap lah kita punya bahan tu meh. Next, untuk tomeh mestilah kita kena letak minyak. Bubuh bawang yang kita cincang tadi. Kalau macam aku letak bawang sikit. Sebab nak test minyak tu panas ke tak. Bila bawang tu dah start macam menggoreng tu, ha, maksud dia panas dah minyak tu. Tak pun hampir percik ayak dia puff, tu, ha, tu memang dia dah panas tu. Tapi hampir kena lari cepat-cepat lah. Sat lagi berparut muka. Taruh lebihan bawang kita cincang tadi. Lepas tu masukkan halba campur. Halba campur ni kau pakai dalam satu sudu. Dan kalau hampa tak tahu halba tu, Allah, Google lah. Kalau hampa tak tahu, pergi jalan-jalan kat supermarket tu, hampa tengok bahagian rempah dia tulis halba campur dekat paket tu, ha, beli tu. Next, masukkan daun kari. Kalau hampa tak ada yang fresh macam ni, hampa boleh pakai yang kering. Rasa dia lebih kurang, hampa tak payah risau pasal tu. Goreng-goreng sampai dia pun naik bau. Sampai bawang tu dia transparent. Kita masukkan chili paste ataupun chili buff ataupun chili giling ataupun smoothie cabai. Cik dah. Ataupun hampa nak buat sendiri, tak apa, boleh cari resipi kat internet. Alah, cabai kering ayak dengan garam lah. Dan kita masukkan rempah kari. Rempah kari ni kalau hampa boleh jumpa yang basah, yang jenis giling tu, hampa boleh cari kat market. Cuma kalau hampa tak ada, hampa boleh pakai dalam paket. Pakai rempah kari ikan, lepas tu campur sikit dengan rempah kari daging. Sekarangnya rempah kari ikan 4 sudu, rempah kari daging 1 sudu, macam tu. Okey, tambahkan ayam. Lepas tu hampa biarkan kari tu masak. Dia bukan tak masak, cuma kita akan masakkan dia lagi sampai dia pecah minyak. Ni penting. Kalau hampa nak buat kari yang sedap, hampa kena bagi dia pecah minyak dulu. Dia pecah minyak ni macam minyak dia akan kumpul kat atas permukaan kari tu. Ha, tu maksud dia dah pecah minyak lah. Ha, macam ni. Apa-apa pun hampa kena tunggu dia jadi macam ni, baru hampa masukkan santan. Santan ni, ha, ni tips mak aku lah kalau nak buat gulai kan. Hampa masukkan pati santan. Pati santan tu kalau hampa bancuh santan dengan ayak, bahagian atas santan tu, ha, tu hampa ambil, hampa letak dalam gulai. Jangan letak semua, sakit tak sedap. Bukan tak sedap lah, cuma kurang. Kacau-kacau-kacau, lepas tu hampa tunggu dia pecah minyak sekali lagi, baru hampa masukkan ikan. Okey, untuk ikan ni hampa boleh pakai ikan apa pun. Ikan jenis hawk boleh, ikan merah boleh, ikan tenggiri boleh. Tapi tenggiri selalu orang pakai badan lah, orang tak pakai kepala. Kalau macam jenis hawk ataupun ikan merah, orang pakai kepala sebab dia sedap sikit. Isi dia lagi lembut. Tengoklah banyak resipi, orang pakai ikan kering buat dah. Gulai ikan kering, kalau hampa pernah dengar lah. Tujuan kita masuk ikan dulu sebab kita nak bagi semua perasa tu dia meresap ke dalam isi ikan. Bau sedap kan? Hampa kali-kali ikan tu dalam gulai tu biar dia meresap-meresap sikit. Sekejap lagi kita fikir yang lain. Dan kadang-kadang kalau hampa beli ikan, hampa dapat telur dia kan. Telur dia hampa jangan masak sekali dalam tu sebab sekejap lagi dia senang pecah. Dan lepas hampa masukkan santan tu, baru hampa masukkan telur ikan. Half ikan tu dah masak, hampa masukkan santan yang dibancuh dengan ayak. Ini untuk kuah dia, so hampa letaklah banyak mana pun, ikutlah banyak mana kuah yang hampa nak hirup. Cuma hampa jangan duk buat kerja, buah rempah satu sudu, ayak sekawah. Untuk last ni, aku masukkan sedikit lagi rempah kari dengan 4-5 batang kacang bendi. Ataupun kami panggil kacang lendiak. Kacau-kacau-kacau sikit dan hampa boleh tunggu sampai kacang lendiak tu dia lembut. Okey, sebelum tu hampa boleh masukkan gula ataupun garam. Hak tu untuk hampa seimbangkan rasa dia lah. Kalau hampa rasa dia tak cukup gula, tambah gula. Kalau hampa rasa tak cukup garam, tambahlah garam. Tapi kadang-kadang kalau aku buat gulai, aku buat asam jawa. Cuma ni resipi ni tak ada asam jawa lah. Tak apa, no problem. Rasa dia lebih kurang tak. Dia ada pedas, dia ada manis, dia ada masin, dia perfect. So macam biasa lah. Gulai ni selalu orang boleh makan atas nasi kan. Kalau hampa nak ratas sejam, tak apa, hampa ratas dengan biskut kering ataupun yang panggil roti 4 segi.